بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi Allah berikan kita kesempatan dan Allah pertemukan kita pada malam ini untuk kita kembali menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang disusun oleh Al-Ustaz Al-Fadil Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Ta'ala, iaitu sebuah kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun menurut Al-Quran dan As-Sunnah. Dan insyaAllah malam ini kita lanjutkan pengajian kita atau kuliah kita dengan meneruskan penjelasan pada bab yang pertama untuk siri yang kedua, di mana siri yang pertama pada menjelaskan bab yang pertama pada muka surat 33, iaitu tajuknya adalah prinsip-prinsip setiap Muslim dalam mengisi aktiviti hari demi hari. Dan kita telah selesai mukadimahnya dan kita masuk sekarang pada poin-poin penting yang dipaparkan oleh pengarang Hafizahullah Ta'ala, iaitu berkaitan dengan prinsip yang hendaknya setiap Muslim memilikinya dan berjalan di atasnya. Baik, kita lihat pada muka surat 35, iaitu prinsip yang pertama, iaitu memulai hari dengan niat yang soleh. Rasulullah SAW bersabda, "Ma min kharijin yakhruju yakni min baitihi illa biyadihi rayatan. Rayatun biyadi malakin wa rayatun biyadi syaitan. Fa in kharaja lima yuhibbullahu azza wa jal ittaba'ahu al-malaku bi rayatihi. Falam yazal tahta rayatil malaki hatta yarji'a ila baitih. Wa in kharaja lima yushitullah attaba'ahu syaitan birayatih. Falam yazal tahta rayati syaitani hatta yarji'a ila baiti." Setiap orang, setiap kita ini yang keluar daripada rumahnya, sesiapa saja yang keluar daripada rumahnya, maka di tangannya ada bendera di tangan malaikat, dan bendera di tangan syaitan. Apabila dia keluar untuk suatu tujuan yang dicintai oleh Allah Ta'ala, maka malaikat akan mengikutinya dengan membawa benderanya, dan dia terus di bawah bendera malaikat hingga ia kembali ke rumahnya. Adapun jika dia keluar untuk suatu tujuan yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, maka syaitan akan mengikutinya dengan membawa benderanya, dan ia terus di bawah bendera syaitan hingga dia kembali ke rumahnya.
Jadi ini adalah hadis yang menjelaskan tentang perkara ghaibiyat. Apa yang berlaku apabila kita keluar daripada rumah kita, memulai aktiviti harian. Jadi ya, setelah kita bangun daripada tidur, ya, malamnya, kemudian setelah kita menunaikan amal ibadah, tentu siangnya kita gunakan sebagian besar waktunya untuk mencari rezeki atau melakukan aktiviti harian kita sepanjang hari. Maka ketika kita keluar rumah itu, hendaklah diatur mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW, ya, supaya apa yang kita lakukan itu bertepatan dengan syariat, bertepatan dengan sunnah. Dan jika sebaliknya, maka kita berjalan di atas ya perkara yang tidak mendatangkan kebaikan dan keberkahan. Jadi kita keluar rumah, kita memulai hari yang baru, hendaklah dimulai ya dengan niat yang benar. Niat yang mana akan membuahkan faedah, iaitu apa saja aktiviti yang kita lakukan, ya, sama ada yang berkaitan dengan urusan akhirat atau yang berkaitan dengan urusan dunia, hendaklah kita jadikan kedua-duanya bernilai pahala. Ya, kerana jangan disalahfahami bahawa pahala itu hanya diraih dengan menunaikan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk kita melakukannya, yang dinamakan ibadah. Adat kebiasaan, aktiviti harian juga akan bernilai ibadah. Contoh, ketika kita bangun pagi, kita mandi. Mandi di awal pagi. Mandi itu ya akan bernilai ibadah jika kita niatkan untuk ketaatan pada Allah. Contoh, kita mandi pagi untuk menyihatkan badan, membersihkan diri agar kita diberikan kesihatan, kecergasan, dan kita dapat menunaikan ibadah kita dalam keadaan badan yang suci bersih. Ya. Mandi itu adalah aktiviti harian, ya, yang tidak ada mengena dengan ibadah. Dia adalah tabiat, urusan biasa. Tapi bila diniatkan, dikaitkan dengan tujuan mandi tadi, untuk menguatkan tubuh badan, untuk memberikan kebersihan, agar ya dapat kita melakukan ibadah dengan baik, juga memberikan kesan baik pada orang lain bila berinteraksi dengan kita, dengan tubuh kita yang wangi, ya, pakaian yang bersih, ya, bau mulut yang harum, itu mendatangkan pahala. Jadi hendaklah setiap orang bila bangun pagi, sebab itulah Nabi SAW mengatur kita bangun pagi ya dengan perkara yang mendatangkan pahala. Bangun, ya, berdoa kepada Allah, ya, menyapu kedua muka, menyapu muka, ya, kemudian baca doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, dan begitu seterusnya. Kemudian setelah selesai, keluar daripada rumah ya untuk pergi solat subuh berjamaah, ya, kemudian keluar sekali lagi untuk pergi ke tempat kerja. Ya, ketika kita keluar, maka untuk kita mendapat ya kecintaan daripada Allah, di mana Allah akan iringi kita dengan malaikat yang akan bersama dengan kita. Disebut hadis ni, mengikuti kita, memenderanya, dan dia terus bawa sampai kembali ke rumah. Ada satu malaikat yang mengikuti kita. Ya. Sebab itu untuk mendapat ya pertemanan dengan malaikat ini, setelah dimulai dengan niat yang soleh, maka tentunya diiringi dengan perbuatan yang soleh. Perbuatan yang soleh itu adalah perbuatan yang diatur dengan sunnah Nabi SAW. Sebagaimana yang telah kita sering sebut, ketika keluar rumah, ya, kita keluar dengan kaki kiri, diiringi dengan membaca doa. Ya, membaca doa. Ya, apa doa kita keluar rumah? Ya, apa keluar? Yaitu ya, Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Ya, Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ya. Itu dengan menyebut nama Allah. Nampak? Perbuatan kita nak keluar rumah tu kita sebut dengan nama Allah. Maknanya apa makna menyebut dengan nama Allah? Maknanya ini adalah isti'anah, memohon bantuan, pertolongan daripada Allah. Ya Allah, aku keluar daripada rumah ini, kau permudahkanlah segala urusanku, pergi dan pulang. Nampak? Ya, sebab itu kita sebut bergantung tu, bertawakal. Ya, aku bertawakal kepada Allah, tidak ada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Maknanya kita menyandarkan seluruh kerja buat kita itu kepada Allah. Ya, kita berharap agar Allah Ta'ala menjaga, memudahkan, melindungi seluruh ya kerja buat kita ketika kita keluar dari rumah. Kerana keluar daripada rumah banyak sekali perkara-perkara yang di luar jangka. Ya, boleh berlaku macam-macam. Ya, kejahatan manusia, ya, kejahatan ya yang tak kelihatan. Ya, barangkali berhadapan dengan musibah yang di luar jangka.
ya kemalangan di jalan raya, kereta rosak dan pelbagai lagi halangan-halangan. Maka dengan itu kita berharap supaya dengan kita keluar bertawakal kepada Allah, maka Allah menjaga kita. Bagaimana? Satunya adalah dari jurusan zahiriah terjaga, satu lagi dari jurusan iman terjaga. Dua-dua ini akan berjalan beriringan. Dengan apa? Dengan Allah iringkan kita malaikat sebagai penjaga kita. Ya, sebab itu ketika kita membaca doa tadi, maka apa yang akan berlaku? Ya, maka akan dikatakan pada orang yang berdoa tadi, ya, yuqal lulahu haditu wa kufitu wa wukita, ya, wa tanaha anhu syaitan. Ya. Maka ketika kita membaca doa tadi, kita keluar itu, itulah dia niat, dibuktikan dengan amal yang soleh, niat yang soleh, amal yang soleh berjalan beriringan. Maka dikatakan padanya, kamu telah diberi petunjuk, kamu diselamatkan dan dilindungi. Nampak? Keluar dalam mengikut aturan SOP Nabi SAW, iaitu sunnah operating practices or procedure. Sebab hidup kita diatur secara sistematik, teratur, lengkap, sempurna. Maka apa yang akan kita raih? Ya, dengan niat yang soleh, dengan amal yang soleh, muwafaqah dengan sunnah Nabi SAW, kita akan dapat 3 perkara. Allah akan beri petunjuk. Apa makna petunjuk? Allah akan jaga kita agar, ya, selamat daripada bala bencana, selamat daripada COVID-19 yang kita tak nampak. Bila-bila saja boleh terdedah risikonya. Ya, probability-nya very high. Maybe in maths, probability-nya menghampiri 1. Ya, sebab kemungkinan-kemungkinan itu semuanya ada. Ya, dan dilindungi. 3 nikmat. Itu dari jurusan zahiriah dan juga batiniah. Berjalan seiringan. Kemudian lagi apa? Dan syaitan menjauhinya. Ya, wa tanaha anhu syaitan. Ya. Syaitan tak dapat menggoda dia pada hari itu. Sebab ada. Sebab doa ini menjadi pelindung bagi dia, perisai yang sangat kebal. Ya, sehingga syaitan pun berputus asa. Ya, apa kata syaitan? Ya. Dia kata, kaifalaka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Ya. Syaitan tu dia berkata pada syaitan yang lain, geng dia, yang nak datang nak menggoda kita ni, nak merosakkan kita. Dia kata apa sama dia? Mungkinkah kita dapat menggoda? Ya, mungkinkah kamu dapat menggoda seorang yang telah diberi petunjuk, diselamatkan dan dilindungi? Jadi jangan lupa, ingat sampai bila-bila keluar rumah mesti baca doa ini. Ya, supaya kita terselamat, Allah jaga kita. Sebab kita berharap pertolongan dan bantuan daripada Allah. Jika tidak, apa yang berlaku? Ni syaitan akan ikut dia, bawa bendera. Maka dia akan terjerumus, terjatuh dalam kelalaian, kealpaan, ya, melakukan kemaksiatan. Itu yang pergi tempat kerja tu, ya, curi tulang, tak bekerja, banyak sembang, banyak main FB kat pejabat, ya, kerja lambat, kerja tak bersungguh, ya, tak semangat, sekejap-sekejap tengok jam bila nak balik, ya, kemudian melakukan penipuan di tempat kerja, ya, buat bisnes part time di tempat kerja, apa lagi, ya, macam-macam yang dia lakukan di tempat kerja yang tidak ada kena-mengena dengan pekerjaannya. Ini dia. Jadi penting kita, ini dipanggil apa? Ini adalah kita set up, kita calibrate diri kita. Each of early days, what we have to do, setting niat yang benar, amal yang benar. Ya, amal yang benar. Masya Allah. Itu yang pertama. Boleh jelas? Ya, mulai harimu dengan niat dan amal yang soleh. Ya, tu betulkan dulu. Ya, our intention and our deeds run accordingly or simultaneously, berjalan beriringan. Yang kedua, gemar beramal soleh. Ini prinsip. Ya, hendaklah kita tanamkan, ya, usia kita yang Allah kurniakan ini, hendaklah kita penuhi dengan amal soleh. Gemar ini adalah apa? Dia sentiasa enthusiasm. Macam mana sebut? Enthusiastic. Memiliki semangat yang tinggi. Ya, semangat, high motivation. Ya, motivated person. Ni, high motivated person adalah salah satu ciri orang highly effective person. Ya, maknanya apa? Gemar, teruja dia. Teruja. Pada hari ini aku akan memastikan hari-hari yang aku lalui, ya, diiringi dengan amal yang soleh, bekerja, ya, sebagai ibadah. Sebab itu ada tagline bagi seorang mukmin. Perspektif dia terhadap pekerjaan dunia ni apa dia? Tagline dia adalah bekerja adalah ibadah,
berprestasi itu adalah berprestasi itu adalah indah. Dia menikmati pekerjaannya. Nampak? Jadi kerja dunia tu dia sentiasa bersemangat. Sebab motivasi adalah satu faktor yang sungguh sulit untuk kita miliki. Banyak orang bekerja dah bertahun dah, tapi bekerja dalam keadaan rasa terpaksa, tak berpuas hati, tak sepenuh hati. Padahal dia menghabiskan sebahagian usianya di tempat kerja. Dan memang majoriti kita kalau bekerja, sebahagian besar umur kita habis di tempat kerja. Tu yang pertama. Yang kedua, habis di jalan. Tua di jalan. Macam kita kerja. Kerja contohnya ada orang yang kerjanya jauh daripada rumahnya. Contoh tinggal di Kelang, kerja di Kuala Lumpur. Pergi saja je katakan 45 minit, balik 45 minit. Kan tu tua di jalan. Katakan round figure 2 jam habis masa di jalan. Apatah lagi orang yang kerjanya outstation, merata pergi. Apatah lagi orang yang bekerja offshore, di laut tu. 2 minggu di laut, 2 minggu di darat. Jadi tuanya di mana? Bukan di rumah, di laut. Orang yang jadi flight tu, pilot, pramugara, Masya Allah, habis masanya di mana? Di udara. Tuanya di mana? Di situ, di tempat kerja. Maka pastikan tua kita di tempat kerja, tua yang berpahala. Tu. Bagaimana menjadikan kerja dunia itu sebagai kerja itu adalah ibadah, berprestasi itu adalah indah, dia menikmati kerjanya seolah-olah dia tidak pernah bekerja. Itulah namanya motivasi. Kalau tidak, dia tidak bermotivasi. Baik, Rasulullah SAW bersabda, "Ma tala'at syamsun qattu illa bu'itha bi jambataiha malakani yunadiyani yusmi'ani ahlal ardi illa thaqalain." Tidaklah terbit matahari, tala'at tu matahari terbit, kecuali diutus 2 malaikat pada 2 sisinya. Tadi keluar rumah, malaikat ikut kita. Ada berapa malaikat secara basicnya pada kita? Malaikat kiraman katibin 2, malaikat al-hafazah 2. Malaikat yang bersama dengan kita, satu lawannya adalah kahin, 1. Jadi ada 5. Kemudian ada lagi malaikat yang diutuskan lagi. Ni, tidaklah terbit matahari kecuali diutus 2 malaikat pada kedua sisinya, keduanya menyeru. Yang dapat didengar oleh penduduk bumi kecuali thaqalain, manusia dan jin. Mana ayam, itik, pokok semua dengar. Kita saja Allah hijab, tak bagi dengar. Dengan jin. Apa kata mereka itu? Malaikat tersebut, "Ya ayuhan nas, ulummu ila rabbikum, fa innama qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Wala abat syamsun qattu illa bu'itha bi jambataiha malakani yunadiyani yusmi'ani ahlal ard illa thaqalain. Allahumma u'ti munfiqan khalaqan wa a'ti mumsikan malan talafa." Wahai sekalian manusia, marilah menuju kepada Rabb kalian. Sesungguhnya sedikit namun cukup itu lebih baik daripada banyak namun melalaikan. Dan tidaklah terbenam matahari kecuali diutus 2 malaikat pada 2 sisinya. Mereka berkata, "Ya Allah, berikanlah ganti kepada orang yang berinfak. Ya Allah, berikanlah kehancuran pada orang yang tidak mau berinfak." Jadi hadis ini menjelaskan tentang apa? Tentang seruan malaikat. Malaikat berbicara, menyeru pada manusia. Apa ajakannya? Marilah menuju kepada Rabb kalian. Apa makna? Yaitu mentaati Allah. Pastikan hari kamu ini adalah hari-hari yang penuh dengan kebaikan dan ketaatan pada Allah. Jangan bermaksiat. Maksudnya begitu. Dan sungguhnya sedikit namun cukup itu lebih baik daripada banyak namun melalaikan. Ini umum. Rezeki yang cukup, tapi berberkah itu lebih baik daripada rezeki yang banyak, tapi ada keberkatan daripadanya. Dapat melalui cara yang haram, cara yang syubhat dan berbagai. Kemudian yang kedua, malaikat berkata lagi, "Ya Allah, berikanlah ganti pada orang yang berinfak." Ini keutamaan orang yang berinfak, yang bersedekah. Ya Allah, berikanlah kehancuran pada orang yang tidak mau berinfak. Maknanya orang yang kedekut. Berinfak ini apa dia? Secara prinsip umumnya sedekah itu adalah sabda Nabi SAW, "Kullu ma'rufin sedekah." Segala perbuatan baik itu adalah sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sedekah. Memberikan senyuman. Senyuman pada saudara kamu daripada lubuk hati yang paling dalam, keikhlasan.
adalah merupakan sedekah. Apa saja kebaikan, semuanya adalah bernilai sedekah. Jika tidak mampu menggunakan sedekah dalam bentuk harta benda, wang ringgit, makan minum yang berbentuk fizikal, maka keluarkanlah sedekah dalam bentuk yang ada pada anggota tubuh badan kamu. Apa dia? Berbicara dengan berbicara yang baik. Jaga lisan, jaga tangan, jaga pandangan, jaga pendengaran, agar jangan menyakiti orang lain. Jangan menyakiti makhluk ciptaan Allah. Hatta tumbuh-tumbuhan tak boleh disakiti. Tak ada kerja tiba-tiba dipatah je pokok. Tak ada kerja tengok semua berjalan dibunuh saja. Itu semuanya adalah kejahatan yang dilarang. Baik. Jadi, bersedekahlah. Sekurang-kurangnya dengan senyuman. Atau tidak menyakiti orang lain. Dan kemudian bersedekah dengan bentuk harta benda seperti memberi makanan kepada jiran yang paling dekat. Atau bersedekah kepada orang yang jauh. Sekarang nak bersedekah sangat mudah. Minta saja nombor akaun, bagi. Hendaklah kita melatih sentiasa bersedekah. Ajar anak-anak agar ringan tangan untuk bersedekah. Baik. Sungguh kasihan orang yang hari-harinya berlalu dari hidupnya begitu saja dengan sia-sia. Tidak diisi amal ketaatan pada Allah Azza wa Jalla. Mereka menyambut terbitnya matahari dengan perbuatan maksiat dan menghantar tenggelamnya matahari dengan kemaksiatan pula. Sungguh ini adalah orang yang merugi, orang yang binasa. Pastikan jika kita tidak boleh membuat ketaatan-ketaatan tambahan, jangan sekali-kali kita melakukan untuk kemaksiatan. Ingat kaedah. Kalau kita tidak boleh melakukan ketaatan, selain yang wajib, jangan kita berbuat dosa dan maksiat. Ini semuanya berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan pengurusan masa. Sebab itu para ulama menyebutkan, jika seseorang itu tidak memanfaatkan waktunya melakukan ketaatan pada Allah atau perkara-perkara yang membuahkan manfaat, maka pasti dia akan isi waktunya dengan perkara-perkara yang membuahkan mudarat. Kerugian. Masa ni dua saja. Guna untuk kebaikan atau guna untuk keburukan. Jadi pilihan di tangan kita. Sebab itu seorang Muslim, they must be smart enough in managing their time. Make sure their time are managed accordingly, according to the sunnah requirement. Because there is a lot of sunnah yang Nabi SAW telah ajar bagaimana nak apa? Nak memanfaatkan masa yang Allah bagi. Baik. Yang ketiga, prinsip yang berkaitan dengan pengurusan aktiviti harian seorang Muslim. Tidak tertipu dengan angan-angan kosong. Ni panjang angan-angan. Dulu ada kan kisah angan-angan Mak Jenin. Jangan jadi seperti Mak Jenin yang berangan-angan duduk atas pokok kelapa, mimpi nak kahwin dengan puteri. Punya seronok lepas tangan jatuh pokok kelapa. Patah tangan. Contoh. Angan-angan. Dia beza. Angan-angan biasanya tak menghasilkan perkara yang positif. Angan-angan dia khayalan. Tapi kalau impian, dia menatijahkan hasil. Dua beza. Ada tiga perkataan yang hampir dekat. Mimpi, impian dan angan-angan. Yang menatijahkan positif, ni impian. Sebab tu hendaklah setiap kita memiliki impian. Apa dia? Apa yang kita inginkan dalam kehidupan di masa depan. I have a dreams. Impian. Mimpi. Satu, memang mainan tidur. Tapi mimpi juga ada mimpi yang membawa kebaikan. Mimpi yang mendatangkan kebaikan seperti apa? Mimpi orang-orang soleh. Mimpi dapat kebaikan. Contoh kemuncak mimpi kebaikan apa? Ada orang dapat hidayah melalui mimpi. Ada orang bermimpi dapat bertemu dengan Rasulullah SAW. Memang tak? Bertemu dengan orang yang soleh di mimpinya, memberikan nasihat-nasihat. Itu. Tapi berhati-hati juga. Ada mimpi datang daripada syaitan, cuba nak menipu kita dan seterusnya. Baik. Hendaklah setiap Muslim dan Muslimah waspada dari sikap mensia-siakan waktu untuk sesuatu yang dapat membinasakan, merugikan atau hal-hal yang tidak bermanfaat. Membinasakan, merugikan dan tidak bermanfaat. Ini tiga-tiga perkara membawa kepada keburukan, penyesalan. Sebab hari-hari itu adalah kehidupan kita. Orang tua-tua dulu buat peribahasa, masa adalah emas.
Ya, menunjukkan betapa bernilainya masa itu. Tapi sebenarnya ya, peribahasa yang lebih kemas, lebih kukuh adalah waktu, masa adalah kehidupan. Al-waktu huwal hayah. Sebab apa? Masa tu adalah kehidupan kita. Yang lebih berharga daripada emas. Ya. Tengok Allah bagi kita kehidupan ni, satu-satunya perkara yang nikmat mengatasi segalanya. Dia gratis. Tak pernah ada lagi di mana-mana dunia. Ya, menarik nafas, mengeluarkan nafas kena bayar. Ada tak? Awak datang negara kita, ada charge. Charge menyedut oksigen di negara kami. Ada tak? Kecuali kalau oksigen yang Allah Ta'ala sediakan free. Ya, Masya Allah. Jadi ya, hari adalah kehidupan kita. Jika satu hari berlalu, hilanglah sebahagian daripada kehidupan kita. Yes. Maknanya apa? Berbaki sedikit saja waktu yang Allah tinggalkan untuk kita. Kerana itu bersungguh-sungguhlah dalam mengatur waktu dan memanfaatkannya untuk hal-hal yang bermanfaat. Terlebih lagi apabila ia adalah seorang pelajar ilmu syar'i. Yang penuntut ilmu, jangan bazirkan waktu. Jangan sia-siakan. Maksimalkan semaksimalnya waktu, pandai mengatur. Ya, lepas subuh nak belajar apa? Ya, bila waktu tidur, bila waktu buat ulang gaji. Ya, dan begitulah seterusnya. Bila nak baca kitab, bila nak buat assignment. Ya, pelbagai. Imam Ibnu Jama'ah ya, rahimahullah berkata, hendaknya seorang penuntut ilmu bersegera memanfaatkan masa mudanya dan seluruh waktu dari umurnya untuk memperolehi ilmu. Janganlah dia tergoyahkan dengan tipuan angan-angan kosong dan menunda-nunda. Kerana setiap saat dari umurnya akan berlalu, tidak akan pernah kembali dan tidak akan diganti. Yang akan dituai nanti di usia tua apa? Penyesalan. Dan semua orang menyesal. Menyesal aku dulu muda-muda tak belajar. It's too late already. If you want to regret, regret now. Ya, menyesal sekarang. Jangan sia-sia hidup dalam keseronokan. Ya, bermain bersenda gurau. Ya, segalanya itu hanyalah memenuhi hawa nafsu dan dia pasti berlalu. Tetapi kalau kita tumpukan usia kita dengan menuntut ilmu, nanti apa akan berlaku? Allah akan angkat darjat kita. Cuba lihat para ulama Rabbani. Baca biografi mereka. Betapa Allah muliakan mereka sampai sekarang. Sebut saja ya, para sahabat Nabi SAW. Sebut saja ya, para sahabiah Nabi SAW yang meriwayatkan hadis sampai kepada kita. Sebutkan saja para tabi'in, tabi'at tabi'in. 4 imam kita. Ya, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, ya. Semuanya, semoga Allah merahmati dan meridai mereka semuanya. 4 imam yang agung. Tidak ada satu orang pun yang tidak berhajat ilmu mereka. Sampai sekarang disebut namanya, dimanfaatkan kitabnya. Ya, padahal mereka telah pergi jauh meninggalkan kita. Allah mengangkat darjat mereka ketika mereka hidup, ketika mereka mati. Sebab itulah hendaklah kita mencontohi mereka itu. Dan begitulah para ulama sampai sekarang. Ya, mereka datang dan mereka pergi, tapi ilmu mereka tetap bersama, tetap hidup, walaupun jasad mereka telah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu prinsip seorang mukmin ni ada 5 prinsip. Bagus ni prinsip ni. Kita Islamikkan prinsip ni. Ya, ditulis sebuah buku ya, oleh orang barat. Tapi itu adalah hikmah yang boleh kita ambil selama mana dia muafaqah dengan syariat. Ada sebuah buku ditulis dalam ilmu pengurusan, yang pakar pengurusan, pakar motivasi, pakar untuk memberikan ya, menyerlahkan, mewujudkan kesedaran bahawa kita adalah hebat. We are amazing person. Ya, Masya Allah. Dia tulis sebuah buku, The 7 Habits of Highly Effective People. Ya, Dr. Stephen Covey. Dah pendiam ni. Apa dia kata? Our life are governed by 5 principles. Macam tangan. First, to live. To live, to learn, to love, to pray, and to leave a legacy. Masya Allah. Tulis. Yang pertama, to live. Maknanya fully maximizing your available time. Modal utama Allah bagi usia. Nikmati kehidupan ni. Ya. Nampak tak? Muafakat tak dengan apa yang disebut dalam Quran dan hadis? Muafakat. To live, to learn. Menuntut ilmu, belajar. Ya. Kemudian to pray. Beribadah, berdoa kepada Allah.
Kemudian apa yang keempat? To love. Saling cinta menyintai. Kasih sayang menyayang. Pupuk kasih sayang. Suami isteri kasih sayang sampai ke jannah. Anak-anak sayang ibu bapanya. Dan yang kelima apa? To leave a legacy. Meninggalkan sesuatu legasi yang diingat, yang dibermanfaatkan. Tu kan orang tua-tua buat peribahasa. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Remembered forever for their good deeds. Ya. Becoming as a reference. Contoh teladan terbaik. Siapa lagi? Ya, kalau tidak Nabi SAW, the best leading example. Cannot compare with others. Contoh teladan terbaik dan juga generasi yang mengikutinya. Iaitu as-sabiqun al-awwalun. Kemudian siapa? Walladzina tabauhum. Dan mereka yang mengikuti jalan mereka kerana mereka telah menunjukkan kepada kita success factor. Proven success factor yang mereka tunjukkan. Maka tugas kita bukan kita reka cara baru, tak. Tugas kita adalah buat apa? Refer them as our reference. Replicate them. Replicate, copy and paste. You will achieve the same result as they achieve. Faham? Kalau nak berjaya, contohi orang yang berjaya ke orang gagal? Tak berjaya. Ya. Nak jadi ahli syurga, contohi siapa? Ahli syurga. Kalau nak jadi ahli neraka, contohi siapa? Ahli neraka, Abu Lahab, Abu Jahal and the gang. Ya. Dan pendahulunya. Kalau nak jadi ahli syurga, contohi Nabi SAW dan para sahabat. So we will become same as them. Walaupun darjat tak sama, tapi the same group. Eagle flock together. Nampak tu? Boleh faham? Jadi kalau nak jadi orang hebat seperti Al-Imam Syafi'i rahimahullah, ikut cara Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Bagaimana dia jadi orang yang hebat? Sebagaimana kita sebut, tengok Imam Syafi'i rahimahullah tinggalkan kaedah-kaedah yang sangat menakjubkan. Ucapan-ucapannya, syair-syairnya yang sangat indah yang disandarkan kepadanya, dihimpunkan dalam satu kitab, Diwan Ad-Diwan Al-Imam Syafi'i. Masya Allah, indah sekali syair-syairnya. Ya, meninggalkan satu syair yang penuh dengan faedah. Salah satu bentuk memotivasi kita ni. Contoh Imam Syafi'i rahimahullah kata apa dalam dewan dia tu? Khairul dunya ma'al ilm wa khairul akhirah ma'al ilm. Man aradahuma fa alaihi bil ilm. Barang siapa nak kebaikan dunia dengan ilmu. Barang siapa nak kebaikan akhirat dengan ilmu. Barang siapa nak kedua-duanya dengan ilmu. Ilmu apa? Ilmu syariat. Ya. Jadi jangan rasa rendah diri. Jangan rasa low esteem, inferiority complex. Aku belajar apa kat universiti? Belajar bahasa Arab je. Belajar apa? Saya ambil syariah dan IT. Pengajian Islam dan IT. Slow je. Kerja apa? Saya ambil jurusan engineer. Engineer apa? Aerospace. Kuat, loud and clear. Nampak tak? Jangan downgrade diri kita. Be proud of ourselves. As long whatever we do, according, comply to the Allah requirement. Betul kan? Awak kerja apa, puan? Saya suruh rumah je. Je tu ada tu. Je tambahan. Puan kerja apa? Saya kerja pion je kat pejabat. Awak pula kerja apa? Saya kerani batak aja kat pejabat. Ni nampak? Ini dia menghina diri dia, dia downgrade diri dia. Ni banyak orang seperti itu. Ya. Sebab apa? Cara pemikiran yang salah, niat yang salah, amal yang salah. Ya. Sebab itu, apa saja profession yang kita lalui, yang kita berkecimpung padanya, we must be proud of it as long it's halal. Nampak tak? Apabila kita jadi cleaner, tukang sapu sampah, jadilah tukang sapu sampah yang terbaik. Sehingga bila dia menyapu sampah, bersihnya tempat yang dia sapu, orang akan melalui dan terpegun dan kagum, terkasima melihat betapa hasil kerjanya yang sangat indah. Hebat tak? Cleaner yang hebat, tanpa kehadiran dia satu hari, kelang kabut sudah satu pejabat. Nampak tak? Maknanya kita ada jasa tak? Penting tak peranan kita? Penting. Sebab itu Islam tak memandang what is your position, what is your profession, as long comply to the syariat requirement and be the best in whatever endeavor yang kita buat. Nampak? Jadi yang terbaik. Sebab itu Islam definisi kualitinya adalah ahsanu amala. Lakukan yang terbaik, jadi pelajar yang terbaik. Always before time. Ya. Selalu dekat dengan pensyarah, selalu dekat dengan guru, selalu menyantuni guru. Tanya khabar.
Ya, duduk dalam kuliah walaupun online boleh sorok muka. Ya, tapi beradab. Masuk kelas seperti mana actual kelas fizikal. Siapkan badan, mandi, pakai wangi-wangi. Ya, ini duduk atas katil berselimut. Ya, online. Tu, macam mana nak dapat ilmu yang berkat? Gigi pun tak gosok. Online, pukul 8.30. Patut ke? Contoh. Atau ketika pensyarah kita mengajar. Online universiti. Ya, kita main-main. Kita dengar dalam keadaan terbaring. Tu kan su'ul adab. Bayangkan kalau pensyarah kita tengok kita ketika itu. Pensyarah ni bukan main lagi. Ya, siap dengan slide presentation. Sungguh bercakap, pelajar semua senyap. Jumpa buat apa? Tengah tidur, tengah makan, tengah main-main. Ataupun pasang handphone lain tengok filem. Handphone kan ada 2-3 dia. Satu pakai komputer online, satu lagi handphone duk cik-cik. Dia adab. Ilmu ni bukan ilmu agama je kena adab. Ilmu dunia pun kena adab. Hormati guru kita tu. Bersungguh mengajar. Ya, Masya Allah. Sebab itu dia sekarang tak rasa dia. Tu adab tu tak rasa sekarang. Adab tu nanti kita rasa setelah kita bekerja. Ingat. Betapa banyak orang yang beradab walaupun kelulusan tak cemerlang, tapi hidup dia penuh dengan keberkatan. Sebab apa? Baiknya adab dia terhadap guru. Mendapat doa daripada guru. Masya Allah. Kita tak tahu guru kita selalu berdoa untuk murid-murid dia. Ya Allah, berilah keberkahan, berilah dia kebaikan, panjangkan usia dia di atas istiqamah, matikanlah dia dalam husnul khatimah, baiknya dia. Nampak tak? Tu guru. Sebab tu guru ni dia sentiasa mendoakan murid-muridnya. Ya. Cuba tengok Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Buku-buku dia penuh dengan adab ini. Cuba kita tengok kitab Al-Usul As-Salasah wa Adillatuha. Apa pelajaran penting? Ketika dia memulakan kitab dia, Bismillahirrahmanirrahim. Apa dia kata? I'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masailah. Al-ula ila akhir kalam dia. Mula-mula i'lam. Hendaklah kamu ketahui, ilmui, belajar. I'lam. Ya, kemudian semoga Allah merahmati engkau semua. Itu doa daripada guru. Tengok buku dia begitu juga, Qawaid al-Arba' dan lain-lain lagi. Masya Allah. Ni adab yang tinggi seorang guru. Dia tahu, ya, supaya murid-muridnya itu, ya, ada yang pemalas, ada yang rajin, supaya mereka itu mendapat faedah. Seorang guru sekali-kali tak akan mendoakan keburukan pada pelajar-pelajarnya. Tapi pelajar-pelajarnya in return must be comply itu di adab. Ya. Betapa banyak pelajar dulu dia tak cerdik, dia tak pintar. Periksa asyik nombor corot aja. Tapi bila hidup dalam lapangan, kerana baiknya adab dia, akhlaknya dengan gurunya, Allah kurniakan dia ilmu datang kemudian. Keberkahan hidup dalam dirinya. Tengok guru, tengok. Ya, membeza. Selalunya pelajar-pelajar cerdik ni dia kurang adab pada guru. Tapi bukanlah lazim, tapi kebiasaan. Selalu pelajar-pelajar yang tak pandai ni bagus dia dengan guru. Itu cikgu-cikgu sekolah gajar. Boleh tengok. Sebab apa? Pelajar pandai ni dia sombong, dia dah pandai. Cikgu gajar sikit dia pandai boleh buat. Tapi pelajar yang tak pandai ni tanya cikgu, cikgu tak faham dah saya. Cikgu buat dia kesabaran yang tinggi. Ajar dia satu-satu. Sebab tu nikmat yang paling besar seorang guru bila pelajar yang tak pandai tu lulus biasa. Yang pandai tak heran. Sebab dia tambah guru pun dia boleh lulus. Dia dah pandai dah. Straight A je. Betul kan? Tu nampak. Tapi pandai dan tak pandai tetap wajib tawaduk terhadap guru. Sebab tu dalam menuntut ilmu ni, guru-guru kita pesan. Yang pertama, kalau duduk dalam majlis ilmu, mesti yang pertama membersihkan niat, mentuluskan niat. Kemudian amal soleh. Yang ketiga mesti ada sifat tawaduk. Jangan ada sifat sombong. Betapa banyak pelajar sekarang di zaman ini sombong. Datang kuliah maghrib bertahun-tahun, kitab apa pun tak bawa. Duduk menyandar di tengah kuliah. Tidur. Sambil tu guru mengajar di masjid, dia bersembang, dia bercakap, dia berseluruh. Duduk pula ceruk-ceruk jauh, gelap saja. Nampak tak? Ya. Kemudian tengok muka dia. Muka macam tak setuju, berkerut dari tu guru mengajar. Masya Allah. Inilah dia. Bagaimana nak dapat keberkahan? Tak beradab dalam majlis ilmu macam mana? Sebab itu para ulama dulu mereka sangat menjaga adab, sangat memuliakan guru-guru mereka. Sebab itu mereka dimuliakan oleh Allah. Tengok Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Betapa dia memuliakan gurunya. Dia di antaranya Al-Imam Malik rahimahullah. Istiqamah dia sehingga Imam Malik rahimahullah meninggal dunia, dia berpindah ke guru yang lain. Masya Allah, adab yang sangat tinggi menyantuni guru-gurunya. Begitu juga guru menyantuni murid-muridnya. Tak mengambil kesempatan di atas murid-muridnya, khususnya yang kaya. Tak. Ya. Bahkan murid-murid itulah yang
dia mengambil manfaat daripadanya. Baik, kembali. Jadi jangan mensia-siakan waktu. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asy-syaikhu yakbar wa yad'ufu jismu wa qalbuhu syabun ala hubbis nain tulil umuri wal mal." Setiap orang tua akan bertambah tua, tentulah. Ya, makin bertambah tua, makin bertambah usia. Dan badannya kian melemah, bukan kian kuat. Namun hatinya, ni yang opposite. Namun hatinya sentiasa muda atas dua kecintaan, panjang umur dan cinta harta. Allah sebutlah fitrah manusia ni umumnya, lazimnya. Ya. Maknanya menunjukkan apa? Majority. Makin meningkat usia, ya, makin meningkat usia, apa yang akan berlaku? Badan lemah. Itu sudah pasti. Tak ada orang yang tua 100 tu fizikalnya macam orang umur 15 tahun. Tak akan ditemui. Makin lemah. Lemahnya barangkali fizikal masih kuat, boleh exercise walaupun umur 90, 70, tapi mata dah kabur, gigi dah berterabur. Betul kan? Telinga kurang pendengaran, semangat pun makin lemah dah. Makan pun banyak tak selera. Ya, sakit pinggang, sakit lutut. Tapi yang menakjubkan, ni berkaitan nafsu. Iaitu, ya, cinta supaya panjang lagi umur dia. Walaupun dah terbaring, ya, walaupun dah hospitalized, panjang kau usia dia lagi. Padahal 70 dah, 60 dah. Dia rasa dia nak panjang lagi, kalau boleh 100 tahun. Dan cinta harta, cinta dunia. Gelojoh, rakus. Wirid hariannya bertemu dengan orang. Saya harta banyak. Saya buat investment sana, investment sini. Ya, saya allocate, saya diversify saya punya investment. Saya ada ladang, saya ada tanah, saya nak buat rumah sewa banyak-banyak. Umur ketika dia berbicara itu berapa? 70 tahun. Tak salah, tapi yang salahnya wirid dia setiap hari itu. Jumpa saja dengan kawan, saudara, cerita kemewahan yang dia miliki. Bukan nak cerita, nak saling ingat mengingati sebagai Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Bertemu dengan para sahabat, apa ucapan dia, apa wirid mereka? Ijlisu bina nu'min sa'ah. Jauh tak? Jauh tak? Cara hidup para sahabat dengan kita, mereka tak menceritakan tentang dunia. Sebab pada mereka dunia tak ada nilai. Dunia akan ditinggal pergi. Ya. Apa yang mereka buat peringatan? Ijlisu bina nu'min sa'ah. Duduk, mari kita duduk sejenak untuk kita membina iman kita kepada Allah. Sebab mati itu anytime. Anytime. Ini para sahabat, ya, generasi terbaik di atas muka bumi sampai hari kiamat. Dijamin oleh Allah ahli syurga. Wasabiqunal awwalun, hujungnya apa? Radhiyallahu an wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Anhar khalidina fiha abada. Dzalikal fawzul azim. Allah sifatkan para muhajirin dan ansar, seluruh sahabat. Allah redha mereka itu sebagai hamba-hambanya, dan mereka redha Allah sebagai, ya, Rabb mereka. Apa ganjarannya? Allah bagi syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Dan itulah kemenangan yang paling agung, yang paling besar. Jadi Nabi SAW dah ingat kepada kita, jangan termasuk dalam hadis ini. Panjang umur, ya, wirid harian setiap kali bangun celik mata dunia. Ya, zikir pagi belum buat, kuliah tak dengar, baca Quran tidak, pagi-pagi dah pergi ke dunia dah. Melepak kedai kopi, sembang dunia. Ini musibah. Ya, diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu an bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Yahrumu ibnu Adam wa tabqa min husnatani, al-hirsu wal amal." Setiap anak Adam itu akan menjadi tua dan hanya tersisa darinya dua hal. Ambisi, cita-cita. Ya, dan angan-angan. Al-hirsu, ya, bersungguh dia dalam urusan apa? Urusan dunia, dan panjang angan. Jadi kita nak tahu keadaan usia kita ni, patutnya makin tua, makin apa? Makin memperbanyakkan amal, buat persiapan bekalan. Sebab destinasi dah menghampiri, dah nak sampai ke tujuan. Apa dia? Tujuan apa? Kematian. Your dead end. You cannot escape from it. Ghalibnya umur tua, kematianlah yang sedang menunggu. Maka what we have to do? Well prepared. Buat persiapan. Bukan bermakna kita lupa urusan dunia. Bukan makna tak boleh berkebun, tak boleh bercucuk tanam, tak boleh nak berniaga. Bukan. Maknanya kena kecilkan urusan dunia, kena besarkan urusan akhirat. Apa guna di usia tua kita membesarkan urusan dunia sebesar-besarnya mengecilkan urusan akhirat? Waktu muda dulu kita dah habiskan masa dalam urusan dunia. Siang malam bekerja.
Sampai tak balik rumah. Sabtu Ahad pun pergi bekerja. Nak membesarkan anak, nak beli rumah, nak beli kereta. Sekarang Allah telah kurniakan semuanya. Cuma barangkali keperluan harian saja yang perlu dipenuhi, makan minum. Ya. Belanja untuk anak-anak belajar. Ya, cari sesuai keperluan itu. Selebihnya apa? Isi dan atur dengan melakukan ketaatan pada Allah. Bermula daripada perkara yang kecil sampai sebesar-besarnya. Atur jadual harian. Ya. Quran, berzikir, berbuat kebaikan, dia menyantuni orang dan pelbagai lagi. Baik. Begitu banyak manusia yang dilalaikan dengan dunia beserta mimpi-mimpinya. Indahnya dunia telah menghalangi mereka dari jalan petunjuk dan ketakwaan. Sementara itu syaitan terus memperpanjang khayalan mereka. Sebab itu Al-Quran menyebut tentang dunia. Ya. Wa mal hayatud dunya lahun wala illa lahun wala ibun. Allah bagi perumpamaan tentang dunia. Ibarat hujan yang turun menghijaukan tumbuhan. Betul kan? Tiba-tiba kering. Berguguran buah habis semua. Itulah nilai dunia. Dunia tak kekal. Allah Ta'ala berfirman, "Asyaitanu sawwala lahum wa amla lahum." Syaitan telah menjadikan mereka mudah berbuat dosa dan memanjangkan angan-angan. Panjang angan. Esok ada lagi. Esok ada lagi harinya. Betul kan? Tengok-tengok esok, dia sudah tidak sempat untuk dia sampai kepada dia. Mati dah dia. Mati dah tidur. Imam Hasan al-Basri rahimahullah mengatakan, dia yang syaitan menghiasi kesalahan dan memanjangkan angan-angan bagi mereka. Al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah berkata, yang akan muncul disebabkan panjangnya angan-angan adalah malas. Itu dia. Punca malas apa? Panjang angan-angan. Tak apalah. Dia tak payah kerja lagi dah. Mak ayah ada boleh support. Contoh. Tak apalah, muda lagi. Enjoy dulu. Panjang angan. Sedar-sedar umur dah berapa? 25, 27, 29, 30. Ya, untuk menjaga ketaatan, menunda-nunda taubat. Seolah-olah tak berdosa dia, muda lagi. Yang taubatnya orang tua, bukan orang muda. Buat maksiat. Kemudian berambisi terhadap dunia, rakus terhadap dunia. Lupa akhirat dan kerasnya hati. Hati jadi keras. Ya. Sebab kelembutan dan kejernihan hati terbentuk hajalah dengan mengingat kematian, alam kubur, dosa dan pahala, serta dahsyatnya hari kiamat. Sebab itu apabila kita ingin berbuat sesuatu, kita sandarkan kepada perkara ini. Ingat kematian. Nak buat maksiat, ingat. Mati sekarang ni, apa yang jadi? Alam kubur, kita akan pergi. Alam yang mengerikan, himpitan, yang tak ada satu pun yang dapat lepas daripadanya. Dosa dan pahala, ingat, dicatat. Aku budak lagi, umur 15 tahun, baru akhir balik. Tak apa, dosa sikit-sikitnya. Tak banyak dosa. Dah balik itu nanti ke syurga ke neraka. Dia bukan syurga neraka ni orang tua je, tak. Ya, bukan orang muda, bukan. Selama mana kita dah balik, ya, maka telah dihitung dosa dan pahala. So make sure kita ni ibarat apa? Kita ni ibarat apa? Ibarat kain putih. Tu kain putih. Kita lah nak letak warna apa? Nak letak warna hitam, warna putih, ataupun nak letak colourful. Up to you. What colour you want to put on it, on the big great canvas? What you want to put? Warna yang menarik ke warna yang menyeramkan, menakutkan? Menarik. Put pelbagai warna, rainbow colour. Cantik tak rainbow? Cantik. Life is beautiful. Pergi meninggalkan dunia dalam keadaan apa dia? Kita dah baca pagi tadi. Irji'i ila rabbiki fadkhuli fi ibadi. Tu kesudahan yang menikmati, kesudahan yang mempersona, terpuaskan, lega tinggal dunia dalam keadaan seperti itu. Baik, poin yang keempat, bersungguh-sungguh dalam meraih sesuatu manfaat. Hendaklah setiap muslim dan muslimah sentiasa memusatkan fikiran, perhatian dan tenaganya untuk hal-hal yang bermanfaat baginya, ya, bagi kehidupan akhirat, disertai ketundukan pada Allah Ta'ala dan memohon pertolongan kepadanya. Ini hendaklah kita menggembeling segala potensi diri, all our strength, our true potential. We have to, what we have to do? We have to expose it. We have to exploit it. And then we have to execute it. Understand that?
We have to expose, take it out. Itu kalau belajar dalam ilmu kecemerlangan diri, dia panggil satu 6 principle. How to become extraordinary person. Ini ilmu pengurusan aja, motivasi. In order to become an extraordinary person, orang yang hebat luar biasa, mana orang bertakwa. Kalau jurusan dunia, hebat dalam pekerjaan. Ikut step ni, 6E. Tulis. E yang pertama. Explore yourself. Explore yourself inside in. Ni, outside, go to inside. Know yourself. Ya, ini dipanggil apa? Kenali diri. Tu kenali diri. Explore. Second step, after you identify yourself, expose it. Take it out. How you take it out? After you explore, you know yourself, then you write down. Itu dipanggil dalam ilmu pengurusan, dipanggil SWOT analysis. SWOT, tahu SWOT? S-W-O-T, tulis. S-W-O-T. SWOT analysis. Dia mengajar formula sikit. Yang kedua, ilmu pengurusan. yang kedua apa tadi? Dia tulis. How to become extra apa? Ordinary person. Through 6E method. Boleh. Tak payah pergi kursus motivasi. Ni, dalam masa 5 minit dah boleh dah. Kalau buat kursus 2-3 hari. First, explore yourself. Kenali diri. Kenali diri. Man arafa nafsah. Kenali diri dia. Explore. Tahu explore? Exploration. Maknanya eksplorasi. Bahasa Malaysia kata apa? Explore. Kalau kita nak explore, meneroka. Meneroka. Exploration. Meneroka diri. Biasa dia belajar ilmu, kalau mineralogi dia panggil mineralogy exploration. Mineral exploration. Nak tanya tanah tu ada tak? Biji timah. Explore angkasa lepas. Second step, what we do? Expose it. Take it out. Take it out. Take it out. Ni kita buat apa dua ni? Kita buat SWOT analysis. Nama dia. Apa makna SWOT? Yang identify your strength. Apa kelebihan kita? Tahu tak kelebihan masing-masing? Saya ni talkative. Saya ni tak pemalu, ramah. Itu kelebihan saya. Saya kuat makan. Kuat tidur. Sering tak? Kuat tidur kat sini. Weaknesses. Apa kelemahan saya? Senarai. 1, 2, 3, 4, 5. Inilah. Banyak orang tak tahu diri dia. Akhirnya dia biarkan usia dia berlalu begitu saja. Dia tak tahu strength dia. Sebab tu orang tahu strength dia. Walaupun dia tak pandai sekolah, fail manjang, tapi dia kata saya ada kekuatan. Apa kekuatan saya? Saya seorang yang kreatif dan inovatif. Saya suka explore, buat benda-benda baru. Saya orang seni, pandai melukis. Akhirnya dia exploit. Sebab tu datang next step adalah exploit. Exploit apa? Ini tak beri, ni opportunity. Dan threat. Dia belajar ilmu pengurusan, mengajar orang tu. Training. Latihan untuk kaki tangan, bekerja. Ni strength, ni international training ni. Exploit tu maknanya fully utilize your strength. Kekuatan kita apa? Contoh, seorang suru rumah, dia pandai masak. Jadi dia guna kelebihan pandai masak tu as a business. Dapur dia tu jadi duit. Boleh faham? Maka terhasillah nasi ayam Merwi. Contoh. Terhasillah roti. Roti An-Merwi, Usratus Sakinah. Betul kan? Betul. Nak buat duit, tak perlu kita keluar rumah. Dalam rumah boleh keluar duit di dapur. Kalau pandai menulis, suruh rumah pandai menulis. Tulis pengalaman tentang mendidik anak-anak. Tulis, jadikan sebuah buku. That's our strength. We can write based on our experience. Witnesses, what we have to do? Exploit our strength. Witnesses, we have to improve. Betul kan? Kelemahan saya apa? Kelemahan. Identify dah kelemahan. Tak bersemangat, kuat tidur, tak bersungguh, tak pandai bahasa Inggeris, tak kuat ingatan, hafal-hafal tak ingat, dan berbagai lagi. So, opportunity, peluang. Nampak banyak peluang tak? Banyak. Peluang di lapangan. Kita dapat idea. Macam mana kita nak tukarkan barang-barang reject ni boleh jadi mendatangkan keuntungan. Contoh, cuba tengok orang seni. Floppy disk, dulu gaya floppy disk, betul kan? Disk tu. Dan cara-cara buang, betul kan? Orang kreatif ambil buat apa? Lukis jadi sebini, betul kan?
from zero value become it's up to me to decide. Jual dia, tulis selamat datang ke Langkawi. Tulis gambar lawa-lawa pemandangan. From zero value, it's up to this person to decide. RM5, RM10, RM20, nampak tak? We put value on that our hasil karya, nampak tak? So apa alasan? Hidup ni jangan datang ke alasan, cari jalan. Peluang banyak. Sebab tu Allah kata rezeki Allah tu luas. Kemudian apa ancaman? Threat, hilang pekerjaan. Ancaman tak? Ancaman. Anak ramai masih bersekolah. Macam mana ni? Nampak tak? Jadi based on that, what we have to do? We exploit our strength. Yang lain-lain ni kita dua perkara exploit di mana? Ni, strength and opportunity. Dua lagi ni, cari jalan. Ini dalam urusan apa? Dunia dan akhirat, dua-dua berjalan. Nampak? Arah lah. Dunia dan akhirat. Saya tak pandai tulis Jawi. That's my weaknesses. Also my trait. Betul kan? Tak pandai tulis Jawi, tak pandai baca Jawi. Traitnya apa? Tak boleh baca Quran. Tak boleh baca hadis. So what you have to do? Exploit. Once you exploit, what you have to do? Ni select semua sekali. This is the most important. Execute. Ini adalah apa? Implementation. Walk the talk. Dah identify kita punya strength, come up with the action plan. Saya pandai masak. Masakan saya dipuji orang. Jadikan dia, tukar jadi duit. Buat jualan. Update dalam Facebook. Oh, saya tak pandai Facebook. Tu threat, tak pandai. But there is an opportunity, so you have to learn. Jangan orang marah ke handphone. Apa punya handphone ni? Susah sangat. Facebook apa ni? Mana pergi ni? Sampai ke 30 km pergi ni pasaran. Kita letak 15 km, apa hal jadi begini? Itu jalan-jalan awal. Ni contoh tempat lain ni, kat sini. Execute. Nampak tak? Yang penting di mana? Execute. Once you execute, next step what you have to do? Ni simbol belian ni. Iaitu evaluate. Evaluate for what? Identify. Identify apa? Kelemahan, kekurangan, kenapa tak capai, kenapa tak dapat. Once you evaluate, next step you do apa? Enhance. Enhance it. Ni, enhance. Perbaiki. Kita execute. Bila kita nak execute, mesti ada setting goal nak capai. Dia goal sangat tinggi ni. Ada tetap goal kan kita nak capai. Maka kita ada strategi nak capai. Kemudian kita ada action plan. Ni semua relate dengan apa? Vision. Ni dashboard organisasi. Di rumah pun macam tu juga. We have goal. Nak jual nasi Arab Meru. Katakan berapa pendapatan? RM1,000. Seminggu. Contoh. 1 week. So what is your strategy? Strategi nak dapat 1,000 tak sama dengan strategi nak dapat 100. Tak sama. Maka adalah strateginya. Promosi dia. Masakan dia berbagai. So action plan. Kamu satu-satu. 2, 3, 4 dan sebagainya. Jual online. Jual fizikal. Pakai dropship. Macam-macam. Tu action plan. Dalam dunia. Dalam akhirat pun begitulah. Faham? Nak faham bahasa Arab macam mana? Contoh. What is your goal? Saya nak pandai. Dalam masa setahun. So strategi kita apa? Diversify. Satu berusaha belajar online. Satu face to face. Satu cara percuma. Gratis. Satu cara bayar. So action plan-nya buat. Dalam seminggu nak belajar berapa kali. Bila nak buat assignment, bila nak buat tugasan, bila nak buat macam-macam. So once we follow this 1, 2, 3, 4, 5, 6 step, come to the enhancement. At the end you become akan capai ni. Jadi extraordinary person. Boleh tak? Boleh. Ingat. Jadi kalau nak jadi orang berjaya yang mencapai cita-cita impian, follow that 6E step. Kalau buat kursus 3 hari 2 hari bayar beribu tu kursus. Sekarang gratis saja kursus motivasi ni bergantung pada trainer. Senang saja. Boleh disimplify dalam beberapa minit. Boleh didetailkan dalam beberapa hari. Tapi yang penting kesimpulan-kesimpulan itu adalah bagaimana kita menerapkannya. Sebab itu Nabi SAW bersabda di sini, Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi minal mu'mini ad-dha'if. Ad-dha'if. Wa fi kullin khairun
ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jas. Wa in asabaka syai'un fala taqul law annani fa'altu kana kadza wa kadza. Lakin qul qadarullahi wa ma syaa fa'ala. Fa inna law taftahu amala syaitan. Ini hadis yang masyhur. Ya, sering disebut kita dalam kuliah pun selalu kita sebut. Ya, dan hari ini kita telah pelajari ketika mengambil faedah daripada bab yang terakhir dalam Kitabul Jami', kitab Bulughul Maram. Hadis ini. Ya. Mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah Taala daripada mukmin yang lemah. Dan pada keduanya ada kebaikan. Orang mukmin ni keadaan mereka semua baik, tapi relatif. Yang lemah tak sama dengan yang kuat. Betul kan? Mukmin yang kuat ni mukmin yang berprestasi, yang lemah ni ya makbul aja. Makbul. Worst case rosid. Jayid jidat. Kita nak apa ni? Mumtaz. Boleh tak yang rosid tadi jadi mumtaz? Boleh. Ya. Tengok satu buku yang menarik, buku guide untuk belajar dulu. Dah lama dah beli buku tu kan? Waktu kecil-kecil dulu. Ungifted So You Are. Adam Khoo tulis. Dia tu drop out, worst student di Singapura. Masya Allah. Tak ada selera langsung. Pelajar gagal. Bila pelajar gagal ni, apa yang dia buat dalam kelas? Dia mengacau kelas. Betul kan? Tengok kelas-kelas tak pandai. Dia tak reti. Baca buku pun tak boleh. Dia ada jandam pun tak boleh baca buku. Macam mana dia nak belajar? Cikgu pula bagi tugasan macam-macam. Deadlock lah kawan tu. Stres lah. Apa lagi? Ya, tak kena cara. Pindah sekolah. Ya, pergi kepada kemahiran. Baru sesuai. Contoh. Tapi sistem kita tak macam tu. Tunggu nanti 3 atau 4 baru. Ya. Padahal kawan tu tak pandai. Ini pengalaman dulu sekolah. Ramai kawan-kawan tak boleh baca buku. Sampai dah jandam tak boleh baca. Bayang. Kelas pula dia campur-campur. Yang cerdik, yang tak cerdik semua campur. Tak stres kawan tu. Cikgu mengajar baca buku tak boleh. Nampak tak? Tu. Baik, ke mana tadi? Apa cerita asal? Sampai ke sekolah tadi. Ni mukmin tu. Ya. Jadi orang mukmin yang lemah, kedua-dua ada kebaikan. Sebab apa kebaikan? Sebab dia mukmin, beriman kepada Allah. Tapi Allah rezekikan pada mereka itu kemampuan rezeki yang tak sama. Dia ada kaya, ada miskin, ada pandai, ada tak pandai, ada berjaya, ada gagal. Tetapi itu bukan yang membezakan kemuliaan. Tak. Yang membezakan adalah takwa mereka kepada Allah. Keyword dia kat sini apa? Bersungguh-sungguh lah untuk mendapatkan apa yang bermanfaat bagimu. Jadi Nabi SAW sebut berusaha bersungguh-sungguh. Ya, kaedahnya jangan kecewa. Walaupun kita tak lulus, bukan graduate student, bukan bermakna hidup kita gagal. Tak. Kalau dulu ya, tahun 80-an, masuk universiti memang cerah masa depan. Sebab ketika itu, dia minoriti. Peluang pekerjaan banyak, tapi nak isi kurang. Tapi sekarang, dah melebihi pasaran. Keluar universiti pun, tak bekerja. Ya sulit, apatah lagi di zaman sekarang. Jadi coraknya dah berubah. Mentalnya, persepsi dah berubah. Sekarang kejayaan bukan hanya semata-mata bergantung pada sijil. Tidak. Ada PhD ke, master ke, degree ke, diploma, bukan. Yang meraih kejayaan dunia ni, apa saja bidang yang kita ceburi, kita berusaha tekun, insya-Allah berjaya. Betul kan? Tengok dalam siri-siri tu, selalu buat siri motivasi. Contoh, orang yang berjaya. Jadi kerani je. Ya, tapi tak puas hati, tahu potensi dia. Saya minat bertani lah. Saya suka menternak. Lepas tu tanah ayah dekat kampung, belilah kambing 4-5 ekor. Ya, suruh ayah jaga. Ataupun kawan jaga. Pakai sistem pawak. Kambing ni beranak nanti 4 ekor, 2 kau, 2 aku. Tengok-tengok, hujung tahun, daripada 4 ekor dah jadi 15 ekor. Banyak ni. Ini bagus ni bisnes ni. Dia nampak tak? Akhirnya berhenti kerja. Duduk di KL, duduk di Shah Alam, tempat metropolitan ni. Sanggup tinggalkan, pergi ke kampung. Yang tidak ada entertainment dan pelbagai, betul kan? Duduk di kampung. Bela kambing. Kalau dari segi profession, kerja apa lah kau ni? Tak ada kelas. Bela kambing dalam busuk. Betul kan? Badan bau kambing. Pegang tik kambing. Masuk dalam hutan. Ya, macam-macam lah. Tapi apa berlaku? Dalam tempoh masa yang cepat tengok. Jadi saudagar kambing. Jutawan kambing. Kambingnya cepat beranak. Banyak kerenah tapi cepat beranak. Para rasul semua bela kambing. Gembala Nabi SAW tengok. Belajar lesson learn. Jadi orang sabar. Nampak dekat dengan alam. Yang penting nikmat. Tenang, damai duduk di kampung. Masya Allah. Lama-lama kambing jadi 100. Jadi 200. Nampak? Seekor kambing sekarang katakan minimal. Katalah 500.
seekor. Satu minggu orang beli 10 ekor. Sebulan orang pergi beli 40 ekor. 40 kali 500 berapa? 400 time multiply by 500 kali berapa tadi? 20 ekor berapa? 20,000. Ha. SPM aja. Universiti 2,000 je sebulan. Nampak tak? Jadi bukan kelulusan itu yang menentukan rezeki. Rezeki adalah hasil usaha dan bertawakal pada Allah. Nampak tak? Ha, tu dia pandai opportunity. Dia tahu grab di opportunity. Nampak tak? Tu jadi dapur boleh dapat duit. Ya. Jadi hobi boleh dapat duit. Sekarang orang beli buku. Banyak koleksi buku dia. Kemudian dia habis baca dah, dia nak apa? Jual buku terpakai. Nampak? Dengan itu dia beli pula buku baru. Ni. Must be kreatif. Baik. Masya Allah, benarlah ucapan Nabi SAW. As-sadiqul maslum. Bersungguh-sungguhlah untuk mendapat apa yang bermanfaat. Jadi jangan sia-siakan waktu. Waktu sangat bernilai. Hidup jangan datang alasan, cari jalan. Ya. Dan mintalah pertolongan pada Allah. Maknanya tersibuk dengan urusan dunia, tetap kembali pada Allah. Bila muazzin memandangkan azan, hentikan seluruh kerja buat. Ya, tunaikan hak Allah Ta'ala dan begitulah seterusnya. Ya. Serta janganlah sekali-kali engkau merasa lemah. Jangan lemah, jangan ikut cerita. Dunia ni hanya sementara, tempat ujian. Ya. Hidup itu ada pasang surut, ada senang, ada susah. Ketika susah, bersabar. Ingat nikmat Allah yang tak terhitung banyaknya. Sedikit saja Allah uji dengan kita. Tujuan apa Allah uji? Tak lain dan tak bukan untuk mendekatkan kita sedekat-dekatnya pada Allah. Sebab itu Nabi SAW menyebut dalam hadis yang sering juga kita baca. Jadilah pribadi yang ajaib. Jadilah pribadi yang menakjubkan. Sebab itu mengingati hari-hari Nabi SAW ini akan meningkatkan motivasi. Menguatkan kembali iman. Sebab itu tadi Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, ijlisu bina nu'min sa'ah. How we build, how we manage, how we create. Motivasi. Supaya jangan jadi orang yang futur. Bagaimana? Iaitu dengan mengingati wasiat Nabi SAW. Apa wasiat Nabi SAW? Ajaban li amril mu'min. Inna amruhu kullahu khair. Wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Sungguh menakjubkan, kata Nabi SAW, urusan seorang mu'min. Dia jadi pribadi mu'min yang menakjubkan. Apa ciri dia? Apa saja yang menimpa diri dia, semua baik. There is nothing bad things. Semua. Apa yang baik, apa yang buruk, semua baik bagi dia. Lalu Nabi SAW menyebutkan, in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah. Apabila dia diuji dengan nikmat, maka dia bersyukur di atas nikmat Allah itu dan itu baik baginya. Nikmat ini jangan ingat duit, gaji mahal, tak. Nikmat banyak. Nikmat sihat, nikmat lapang, nikmat ada isteri, ada suami, nikmat tak ada isteri, tak ada suami, nikmat juga. Betul kan? Sesuai dengan kita. Allah uji kita di jurusan itu. Nanti di negeri akhirat Allah bagi kita kelebihan. Di dunia pun Allah bagi kita kelebihan yang tak dimiliki oleh orang lain. Tengok para ulama contoh yang tak berkahwin. Imam Nawawi rahimahullah tak berkahwin dia. Ya, pada pandangan kita, ya Allah, ruginya dia tak berkahwin. Tapi di sisi dia beruntung. Sebab apa? Sebab apa? Dia gunakan seluruh masanya untuk berkhidmat, ya, dalam ilmu. Sehingga ilmunya sampai sekarang tak ada satu yang tidak berhajat. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah yang datang sesudahnya. Satu negeri, ya, di Damsyik, Syria. Dua ulama hebat yang menjadi panutan sampai sekarang. Allah muliakan mereka itu. Dua-duanya bujang. Ibn Taymiyah rahimahullah Allah panjangkan usia dia 60 lebih. Ya, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah pendek usianya 45 tahun. Tapi dua-duanya berberkah usia mereka. Dua di antara wali-wali Allah Ta'ala di atas muka bumi ini yang hendaklah kita memuliakan, menghormati dan mengambil sebanyak-banyaknya manfaat daripada ilmu mereka. Cuba lihat sekarang. Ini dua tokoh yang di antara ramai sekali mengambil ilmu daripadanya. Tak ada rumah orang yang tidak ada kitab-kitab mereka. Sama ada pencintanya atau orang yang tidak menyukainya, tetap ada kitabnya. Nampak tak? Dari pelbagai jurusan, 360 degree pahala datang pada dia. Orang kutuk dia, orang hina dia, orang tuduh dia, orang cela dia. Semisal Ibn Taymiyah rahimahullah, pahala berjalan untuk dia. Jadi ingat satu kaedah. Jangan kita sia-siakan amal ibadah kita, pahala bagi pada orang lain. Untung tak dia? Allah muliakan seseorang itu dalam pelbagai sudut dia dapat pahala. Kebaikan dia, orang ambil ilmu manfaat dapat pahala. Orang kutuk, orang fitnah, orang tuduh dia yang dia tidak ada pada perkara tersebut dapat pahala. Masya Allah. Inilah dia para alim Rabbani. Ya.
Apabila engkau tertimpa musibah, janganlah engkau berkata seandainya aku berbuat demikian tentu tidak akan begini dan begitu. Tapi katakanlah ini telah ditakdirkan oleh Allah dan Allah berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Kerana ucapan seandainya akan membuka pintu perbuatan syaitan. Ini kaedah Allah ajar bagaimana kita navigate our life. Ya. Jangan terjadi penyesalan. Sebab itu jangan sia-siakan waktu. Waktu muda ni kita belajar daripada orang yang telah ada pengalaman. No need for us to start from scratch. Ya, tak perlu invent the wheel. Kita dah ada reference, contoh. Ibu bapa sentiasa menasihati, sentiasa mengingatkan jangan jadi seperti kami. Contohnya, waktu muda itu tersibuk dengan dunia, tak sempat nak menuntut ilmu. Maka jangan ulangi kesilapan yang sama. So what you have to do now, you just fully spend focus on your value time. Usia muda. Kerana usia muda Allah berikan anugerah kekuatan, tenaga yang kuat dan kemampuan untuk mengingat, menghafal. Ya. Dah tua, mata pun dah kabur. Sakit pinggang nak duduk lama-lama dalam kuliah. Nak baca buku tak boleh lama-lama pakai spek, pedih mata. Tak cukup cahaya. Tapi waktu muda, waktu mata terang, kuat tenaganya, badan very highly strong in term of antibody. Kuat betul kan? Tengok yang mati-mati COVID tu. Banyak orang tua-tua tak kuat antibody dia. Yang muda-muda dapat bertahan, kuat. Sebab memang begitu. Allah dah jadikan usia muda ni kuat. Lari macam mana pun kuat je. Ya. Yang tua lari sedikit dah letih, dah tercungak-cungak. Dalam hadis di atas, Nabi SAW bersabda, iaitu menggabungkan antara perintah untuk berupaya mendapatkan manfaat dalam setiap keadaan dengan perintah meminta pertolongan pada Allah. Ini menunjukkan apa? Tidak ada pemisahan dalam urusan dunia dan akhirat. Run parallel, simultaneously. Ya. Serta tidak tunduk pada kelemahan, iaitu kemalasan yang merugikan dan bersikap menyerah. Jadi pasrah terhadap perkara yang telah berlalu dan dalam menjalani ketetapan dan ketentuan Allah Ta'ala. Menunjukkan apa? Umat Islam adalah umat yang terbaik dalam muka bumi. Selama mana mereka menjalani kehidupan mereka, dunia dan akhirat tak terpisahkan. Dan betapa banyak ayat-ayat yang menjelaskan perkara itu. Ya, dunia sentiasa dikaitkan dengan akhirat, tak pernah terpisahkan seperti yang berlaku pada pemahaman orang-orang kafir, sekularisme, memisahkan agama dan dunia. Ya, berikan pemerintahan pada kaisar, berikan urusan agama pada padri. Islam tak mengenal demikian. Run accordingly. Ya, sebab itu dimulai dengan tadi amal soleh keluar rumah. Padahal nak pergi mana? Bekerja. Panjang masa bekerja kita, lebih panjang daripada masa kita beribadah. Right from beginning keluar rumah tu dah time clock kita nak bekerja. Betul kan? Bukan clocking kita tu pada waktu pukul 8, bukan. Waktu kerja kita sejak kita bangun tadi niat, setelah menunaikan ibadah dah bekerja. Dah waktu clocking time kita dah start waktu tu dah. Contoh bangun pukul 6. Tu waktu pukul 6 waktu kerja kita dah. Keluar rumah pukul 7. Sampai pejabat pukul 8, 8 start kerja. Sebenarnya waktu kerja kita bukan pukul 8, pukul 6 tadi. 6. Balik kerja pukul 5. Sampai rumah pukul 7. Itulah clocking time dia. 6 ke 7 waktu kerja. Panjang tak? Panjang. Jadi jangan dipisahkan di antara ketaatan. Jadikan, make sure each of our activities, segala kerja buat kita bernilai ibadah. Sebab tu kita kata tadi, bekerja adalah ibadah, berprestasi itu adalah ya indah. Ataupun kerja adalah ibadah, berprestasi adalah satu kewajipan. Maka life beautiful. Sepatutnya umat Islam adalah orang yang terkedepan dalam berprestasi dalam urusan kerja. Dan itu telah dibuktikan dalam sejarah Islam. Tengok Islam selama 14 abad mendominasi dunia. Menghasilkan pakar-pakar, innovator terhebat dunia dalam pelbagai lapangan ilmu dunia. Ya, ketika mana sejarah kehebatan umat Islam bermula daripada ya khalifah-khalifah Islam, kerajaan-kerajaan Islam, baik di timur, di barat, di utara, di selatan, semua melangkahkan sejarah yang hebat. Ya, mereka hebat dalam urusan dunia, hebat dalam urusan akhirat. Beautiful, the best example. Sebab tu Allah sebut khairu ummah adalah umat Islam. Tapi bila umat Islam memisahkan di antara agama dengan dunia, mereka menjadi engineer dunia, doktor dunia, accountant dunia. Ya, dan pelbagai lagi tak dikaitkan dengan agama, maka rosaklah. Rosak wajah Islam, pincang hidup bermasyarakat, berleluasalah ya penyelewengan, kerosakan demi kerosakan. Akhirnya umat Islam sendiri yang menggadaikan agamanya tak nampak keindahan itu pada wajah-wajah dan perilaku kerja buat Islam, umat Islam. Ya, sebab itu kita ingat, barang siapa yang memiliki prinsip-prinsip yang dinyatakan pada bab yang pertama ini, dia telah melaksanakan tugasnya sebagai Khalifah Allah di atas muka bumi. Always remember, each of us, we are ambassador of Islam.
people are looking at our attitude, our action, ya, our acts. Perbuatan kita tu orang nampak. Bukan menerusi percakapan. Perbuatan kita tu reflect Islam. Sebab tu lisanul hal lebih efektif daripada lisan ni perbuatan. Lisanul hal dan lisan sebenarnya. Dakwah dengan lisan dengan dakwah dengan perbuatan, mana yang lebih efektif? Perbuatan cepat-cepat, immediate dia tengok penampilan, penampilan Nabi SAW. Tengok saja, Masya Allah, terkasima. Ya, baiknya ketika Nabi SAW berbicara, ya, mendidik para sahabat. Ketika Nabi SAW dicemooh, ya, digunakan fizikal, bagaimana Nabi SAW bereaksi. Masya Allah. Tengok semalam kita ambil faedah daripada ayat surah Abasa wa Tawalla, bagaimana Allah tarbiyah Nabi SAW. Masya Allah. Cukup sekali itu, ya, extra time 15 minutes. InsyaAllah panjang umur. Kita akan sambung pada prinsip yang ke-5, iaitu tawakal kepada Allah. Semoga bermanfaat. Semoga Allah menjadikan kita semuanya menjadi mukmin, muslim yang produktif, ya, produktif muslim, iaitu berjalan di atas dua jalan, tak terpisahkan dunia dan akhirat, ya, dan kedua-duanya membuahkan kebaikan, mendatangkan pahala, keberuntungan di negeri akhirat, dan menjadi contoh terbaik di dunia. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya milik Allah. Kita bersyukur di atas nikmat-nikmat yang Allah kurniakan. Ya, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kekurangan kesilapan semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, memperbaiki urusan kita, dia mempertambahkan kebaikan, ya, sesuai selaras dengan peningkatan usia kita. Makin meningkat usia, makin bersungguh, makin bersemangat, ya, untuk kita, ya, memanfaatkan waktu untuk perkara-perkara yang mendapat redha Allah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.